Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Syahmie bin Syamsul. Dan saya Muhammad Syamsul Irfan bin Syamsul. Kami dari Kumpulan Desfais ingin membentangkan produk kami iaitu MY-KPC. KPC merupakan singkatan bagi kit pencegah COVID. Kit ini terdiri daripada hand sanitizer dispenser, kotak simpanan tisu kering dan tisu basah. Bahan-bahan yang diperlukan ialah pisau, bateri, pam udara mini, Swiss, plasticine, bateri snap, super glue, kardboard berbilang saiz, botol air, soldering pen, jumper wire, lidi, getah, tiub dan kayu aiskrim. Membuat lakaran reka bentuk model dalam 2 dan 3 dimensi. Kawan-kawan perlu pastikan sambungan betul ya. Apabila swiss ditekan, pam udara akan menghasilkan gelembung udara apabila tiub dimasukkan ke dalam air. Berikut merupakan proses pemotongan kardbord mengikut saiz yang ditunjukkan. Hati-hati ya bila menggunakan pisau. Kardbord ini akan dicantum untuk membentuk model. Plastisin digunakan untuk memastikan botol kedap udara. Lidi dicucuk untuk menyambung komponen model. Bagaimana cecair boleh keluar ya? Apabila pam udara dihidupkan, tekanan udara tinggi akan terhasil di dalam botol berbanding tekanan udara di luar botol. Oleh kerana terdapat perbezaan tekanan udara ini, cecair pembasmi kuman akan keluar daripada botol melalui tiub. MY-KPC direka bentuk dengan mempunyai bukaan di belakang bagi membolehkan pengisian semula cecair pembersih kuman dan bukaan di bahagian atas untuk membolehkan penukaran bateri dibuat. Selain itu, kotak simpanan tisu kering dan basah boleh diasingkan untuk tujuan penggantian semula. Efisien bukan? Itu sahaja pembentangan daripada kami. Kami harap semua yang menonton terhibur dengan produk ciptaan kami. Ingat, perjuangan kita dalam memerangi COVID-19 masih belum selesai. #kitabelummenang